Untuk melaksanakan audit syarikat, perlu ada original documents. Ya? Juru audit perlu rujuk kepada original documents, iaitu maklumat asal, bukan untuk kepada dokumen salinan. Jadi syarikat telah pun selesaikan atau membuat akaun tersebut, telah sediakan akaun tersebut. Untuk juru audit membuat audit, perlu dokumen asal. Dan dokumen asal kami masih di dalam pegangan Polis Diraja Malaysia, kerana Polis Diraja Malaysia telah membuat serbuan ke atas 1MDB pada Julai 2015. Dan sehingga hari ini dokumen itu masih belum dipulangkan. Jadi dengan ketiadaan dokumen asal itu, pihak juru audit tidak dapat menyelesaikan audit. Tetapi alhamdulillah baru-baru ini pihak PDRM telah memberi kebenaran kepada juru audit kami pergi ke PDRM untuk melihat dokumen asal tersebut. Jadi insyaAllah dengan kebenaran yang telah diberikan itu, audit dapat dilaksanakan dan akaun syarikat dapat difailkan di SSM nanti.